Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Al-Sultan Abdullah bin Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan semua aktiviti pelumbungan di kawasan Tasik Chini dihentikan. Saranan itu menyusul selepas baginda membuat lawatan mengejut ke Tasik Chini semalam. Menerusi kenyataan dikeluarkan pengelola Bijaya Diraja Sultan Pahang, Dato' Ahmad Khairizal Abdul Rahman berkata, baginda juga menitahkan supaya kawasan hutan Simpan Chini diperluaskan hingga 7,000 hektar berbanding 4,600 hektar diwartakan kini. Baginda sudah meneliti laporan Menteri Besar Dato' Sri Wan Rosdi Wan Ismail mengenai aktiviti pelumbungan di Tasik Chini dan usaha pemeliharaan tasik berkenaan dan bersetuju dengan langkah kerajaan negeri tidak mengeluarkan lesen baru untuk kegiatan pelumbungan di sekitar tasik itu sejak 2019. Tengku Hassanal juga mahu kawasan bekas lombong dipulihkan dengan menanam pokok hutan sesuai. Usaha itu bagi memelihara Tasik Chini yang dianggap permata alam sekitar di Pahang serta tanah rizab bisfera pertubuhan pendidikan, saintifik dan kebudayaan pertubuhan bangsa.